Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillah ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Yang sama-sama kita muliakan. Ada yang hari yang belum tak? Jalan guys. Yang sama-sama kita muliakan pengurus masjid Baitul Amal serta jajaran yang lainnya, para alim ulama, para asatizah, para tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat yang insyaallah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada kalimat yang lebih indah, lebih elok untuk saya mulai syarahan agama malam ini selain memanjatkan rasa syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang Maha Pengasih, yang tidak pernah pilih kasih. Allah yang Maha Penyayang, yang sayangnya tidak terbilang. Nikmatnya kita terima malam dan siang. Kadang-kadang kita sampai lupa tak sembahyang, tapi nikmat terus mengalir. Itulah sayangnya Allah pada kita. Mudah-mudahan selepas dengar syarahan ini kita jadi orang yang lebih baik. Amin. Salawat dan salam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi harapan kita semua. Semoga kita sekeluarga mendapat syafaat dari beliau kelak yaumil akhir. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian, kalau Bapak bertanya halal bihalal ni ada tak dalilnya dalam Quran dan Sunnah? Kalau kita hadis, awal-awal saya jawab tak ada. Senang. Kalau ditanya ada tak ayat Quran yang bercakap soal halal bihalal, ada hadis mengatakan halal bihalal, saya jawab tak ada. Kenapa kau? Kalau begitu bid'ah lah. Ya. Kenapa? Ini kadang-kadang tak boleh salah sikit neraka je tempat orang. Itu yang jadi masalah. Saya kasih contoh mudah. Contoh mudah boleh supaya faham. Tahu buah mangga?
Buah mangga itu halal atau haram? Pandai. Ini contoh senang kan, supaya nanti jangan bercakap lagi. Buah nanas itu halal ke haram? Halal. Buah mentimun, buah betik, buah paya tahu kan? Halal ke haram? Kalau dicampur jadi rujak, halal ke haram? Halal. Mangga halal, mentimun halal, betul? Nanas halal, pepaya halal, dicampur jadi apa? Halal tak? Selesai lah masalah. Baca Quran halal tak tadi? Silaturahim, minta maaf, maafkan halal tak? Dicampur jadi halal, bihalal, apa masalah? Tak ada masalah kan? Itu dia senang. Jangan tanya dalil, tak ada masalah. Kau je ada masalah. Ada ke banding dalil senang. Itu satu. Nah, apa tujuan halal bihalal? Itu je pertanyaan paling senang. Dua je, bukan banyak pun. Nasib baik bukan pilkada kan? Boleh gini-gini sikit. Kalau pas pemilu, pilpres, gini-gini, orang bercakap lah. Berdua tu. Satu apa? Satu, untuk kita saling habli minallah lewat Ramadan. Ramadan yang kita lewati kemarin kan habli minallah. Itu kan fokusnya hubungan kita dengan Allah. Betul kan? Nah, selepas itu Ramadan disebut Syawal. Syawal ni fokusnya apa? Hablu minan nas, hubungan antar manusia. Nah, kalau dua ini sejalan, hablu minallahnya kita buat, hablu minan nasnya kita jalankan, maka kita betul-betul fitrah, kembali kepada kesucian. Kita tengok satu dulu lah, satu-satu kita bahas sambil santai. Satu, Ramadan yang sudah kita lewati. Apa sasaran Ramadan? Sasarannya seperti mana yang dibacakan oleh Qori tadi. Kalau saya tak salah lah, surah Ali Imran 102. Betul kan? Surah Ali Imran 102. Itu sasaran Ramadan. Ya ayyuhal a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu pada Allah dengan sebenar-benar takwa. Jangan mati kecuali betul-betul jadi orang Islam. Karena banyak orang Islam mati tidak Islami, itu masalah. Nanti kita bahas sikit-sikit. Kita tengok pula perintah puasa Al-Baqarah 183, kita ulang balik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang beriman, berpuasalah kamu sebagaimana orang-orang terdahulu berpuasa. Tujuannya apa? La'allakum tattaqun. Bapak Ibu sekalian, kadang-kadang malu kita dengan Allah. Betul, malu. Kita bukan orang baik, kita baru nak buat baik. Jangan pernah ngaku orang baik lah. Kalau ada orang ngaku aku paling baik, dia orang jahat dah. Betul. Kita ni baru berusaha nak jadi baik. Orang kalau dah ngaku baik, dia bukan baik. Tengok Allah panggil kita orang beriman berwahai-wahai. Malu tak kita? Padahal kita sembahyang pun kadang-kadang, kadang-kadang tidak. Sedekah pun kadang-kadang tidak. Ibu jujur pun saya cakap jujur, jawab jujur. Suami kalau pergi Jumaat, dia tanya apa?
Ada duit kecil. Duit kecil ke duit besar sebenarnya dia? Kan? Minta dengan Allah nak banyak, bagi sikit. Betul tak? Macam mana kita nak kaya? Macam mana nak kaya? Cuba sekali-sekali tu, duit besar. Baru bini dia orang tuan biar agak. Kan? Sekali-sekali tu buat kejutan. Ini tidak asal nak ke masjid. Ada duit kecil. Duit kecil tanya duit kecil. Malaikat pun heran apalah kau ni. Asyik duit kecil. Minta asal. Bagi nak kecil. Hai, timah. Kadang sedih. Tengok Allah. Dia panggil apa? Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Tengok. Berwahai Allah dengan kita. Masya Allah guys. Kita mesti ikut trend lah. Ustaz boleh muda, selera muda berada. Ya kan? Umur boleh tua, semangat tetap muda guys. Kalau anak muda cakap guys, kita pun nak juga. Tak mau kalah. Betul tak Bu? Baik. Allah panggil kita, tengok. Wahai orang-orang yang beriman. Bapak sesayang-sayang bapak dengan isteri, pernah tak berwahai-wahai? Ayo. Cakap lah. Ada tak suami ibu? Wahai dindu. Isteri jawab, ya kanda. Apa kita melekat? Menyapak. Sesayang-sayang isteri ada tak berwahai-wahai? Yang ada panggil apa? Ayam beb. Ayam beb. Beb apa? Beban. Ayam beb. Beb apa? Beban. Tengok Allah panggil, wahai orang-orang beriman, berpuasalah kamu. Saya tak cakap siapa tak puasa. Cuma siapa yang tak puasa terasalah dengan ayat nanti. Dan saya tak tuduh orang tak puasa. Itu dia punya masalah. Dia puasa ke tak puasa, dia punya masalah. Cuma saya nak bagi tahu ayatnya. Surah Al-Baqarah 185. Itu ayat menjelaskan. Jadi bukan saya yang cakap, Quran yang cakap. Apa kata Quran? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walitukmilul iddah, sempurnakan dulu bilangan puasa. Itu dia. Puasa dulu, sempurnakan dulu 29-30. Ustaz, saya heran lah Ustaz. Apa? Yang satu cakap puasa 2 hari, hari Selasa. Yang satu hari Senin, satu puasa 1 hari bulan tengah 1, satu tengah 2. Apa yang kau heran? Indonesia soal selisih angka bukan barang baru. Setakat 1-2 itu biasalah. Pilkada berapa banyak selisih angka? Pemilu berapa banyak selisih angka? Orang dah biasa main angka. Jangan heran. Setakat selisih 1-2 biasalah, brother. Kan? Tapi dah tengok anak bulan Ustaz. Banyak tempat tengok anak bulan Ustaz. Anak bulan tak nampak. Apa kau terkejut? Yang pergi tengok anak bulan tu semua lelaki-lelaki. Yang tahu datang bulan perempuan. Kau tak ajak perempuan satu pun. Ajaklah perempuan. Dia tahulah bila datang bulan. Itulah masalah dia. Ya kan? Jadi ceritalah. Walitukmilul iddah, sempurnakan dulu bilangan puasamu 29 ke atau 30. Kalau dah sempurna, walitukabbirullah, barulah engkau mengagungkan asma Allah, bertakbir.
Jadi siapa yang bertakbir? Orang yang menyempurnakan bilangan puasa. Yang kau tak puasa, yang kau sibuk, kenapa? Dia boleh keliling kampung. Allahu Akbar, Allah. Malaikat panggil kawan dia apa? Dia keluar juga. Dia tak malu nak arak satu kampung. Pagi raya dia datang dulu masjid. Malaikat tengok pun macam betul aja kau ni. Takbir nangis pula tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha. Ini orang kalau bahasa Arab Melayu dia tahu tak? Tahu? Afalu ta'amalu wa ni jenis ini Arab Melayu dia tak puasa tapi raya. Orang Arab Melayu cakap apa? Afalu ta'amalu. Itu dia. Banyak macam itu. Jumpa kita bukan main lagi. Minal aidin wal faizin. Banyak punya cantik ya. Minal aidin wal faizin konon. Kau tahu tak makna dia? Kau tak puasa kan? Ada. Tak payah cakap minal aidin. Kau yang tak puasa, minal bodreksin wal antankin. Kau astagfirullah, marah juga. Iya. Kau tak puasa yang kau sibuk minal aidin tu, kau tahu tak arti dia? Kembali kepada kesucian. Kau kembali daripada mana wai? Orang tak lampang kau dah cukur. Kerabat. Ya. Orang macam itu kadang-kadang panjang umur dia. Lambat mati. Pasukan-pasukan afalu ta'amalu lah tu. Astagfirullahaladzim. Apa dah nak jadi kau? Lambat mati tu. Jadi siapa yang bertakbir? Siapa yang raya? Yang menyempurnakan bilangan puasa. Pertanyaan satu, tak boleh sombong. Jangan sekali-kali kita dah puasa sempurna, kita cakap aku mesti full. Jangan. Ayat itu di ujung apa? La'allakum tashkurun, agar bersyukur. Jadi siapa-siapa yang diberikan kesempatan, diberikan kemampuan berpuasa itu hari, maka dia harus bersyukur pada Allah. Kenapa bersyukur? Ala ma hadakum, karena engkau telah mendapat hidayah dari Allah. Karena hidayah itulah engkau boleh berpuasa. Kalau hidayah tak dapat, walaupun rumah sebelah masjid dia tak akan datang. Saya cakap, kau masjidlah situ azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, rumah sebelah masjid, dia tak akan datang. Kenapa? Hidayah tak ada. Ada kejadian satu, Bilal bengang, orang panggil Bilal tu dah gerak solat subuh, dia azan lah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sampai baca as-salatu khairum minan naum, sampai habis baca. Datang satu budak kecil, banyak 3 orang, imam, Bilal, budak kecil. Penat dia keluar suara dah, tak sesuai dengan keluaran suara. Toa pula 4, kiri kanan toa. Yang datang cuma budak kecil satu, Bilal, ada imam, nasib baik. Geram Bilal, tunggu kau orang, kau tahulah macam mana aku buat. Sekali pukul 9 pagi dibantai dia azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Semua orang terkejut. Bayang apa ni? Satu kampung sibuk. Bayang apa ni? Dia pempak azan macam biasa sampai as-salatu khairun minan naum. Subuh apa dia ni? Dah pukul 9. Ini gila-gila ni. Dia ngomong,
Ramai pula datang masjid. Ramai datang masjid. Sampai depan masjid tu mengamuk semua orang ngamuk. Bilal, pukul 9 subuh apa? Apa kata Bilal? Gila kau, kata perawal. Kata Bilal, dia relax je Bilal ni. Yang gila siapa? Kau lah. Tadi aku azan baik-baik subuh korang tak datang. Azan gila kau datang. Yang gila siapa? Azan bagus-bagus tak datang. Azan gila ramai pula datang. Itulah orang kita ni. Nak buat gila-gila sikit lah. Ramai lah masjid sikit. Buat gila-gila sikit. Astagfirullahaladzim. Nah, sekarang kita bahas apa itu takwa. Itu dia. Kalau cakap pasal takwa banyak artinya menurut ulama. Saya tak usah bahas lah, panjang cerita dia tu. Saya ceramah pun tak lama-lama. Dalam pukul 3 selesai lah. Paling tengah jam je. Ceramah ni saya panjang ke pendek pun bayar segitu juga. Bukan panjang ceramah bayar lebih. Tak ada. Betul tak? Pandai-pandai dah tinggi makan. Dah kita relax. Tak boleh serius sangat. Tak boleh serius sangat. Ya kan? Takwa yang saya nak bahas kali ini menurut Umar bin Khattab. Apa itu takwa? Ni kita belum masuk halal bihalal tau. Baru cerita takwa dulu. Apa kata Umar? Sahabatku, macam mana cara kau berjalan? Jalan itu gelap, banyak binatang berbisa, banyak duri, banyak paku, banyak kaca, banyak ular-ular sana. Macam mana cara kau jalan? Sahabat jawab, kami hati-hati jalan situ supaya tidak kena kaca, tak kena duri, tak kena gigit ular. Maka Umar jawab, sifat hati-hati itulah takwa. Itu dia. Rasa hati-hati itulah takwa. Kita tengok Ramadan kemarin kita hati-hati, betul tak? Cakap pun hati-hati, betul tak? Nak ngata orang, hati-hati puasa ni. Betul tak bu? Ibu-ibu ni 1 bulan tak pergi mall, tahan. Sebulan tak belanja, tahan. 1 tahun tak pergi Malaysia, tahan. 6 bulan tak masuk Singapura, tahan. Tapi 1 hari tak mengumpat, ini tak boleh tahan. Ini tak boleh tahan. 1 hari tak ngatur orang, tak boleh tahan. Betul. Tak masuk Singapura 6 bulan, no problem. Setahun tak masuk Malaysia, no problem. Tak ada masalah. 1 bulan tak belanja Batam, tak ada masalah. Tapi 1 hari tak ngatur orang, itu masalah. Tapi Ramadan dididik. Dia nak ngatur orang pun, jangan aku puasa, ya kan? Nah itu yang dihati-hati Ramadan. Jadi bawa kepada Syawal. Jangan Ramadan hati-hati, lepas Syawal tak hati-hati lagi. Itu dia. Gagal berarti. Ramadan kita tengok makanan halal pun kita tak makan siang Ramadan. Betul tak? Yang halal pun kita tak makan, apalagi yang haram. Nah selepas Ramadan, itu dia. Kalau yang halal-halal saja kita boleh tahan, tak makan, kenapa yang haram kita nak hentam juga lepas Ramadan? Nah, saya ada sempat tulis hadis tadi ni. Dalam sebuah hadis dikatakan dari Ali radhiyallahu anhu, Nabi bersabda, qala ma min abdin yasumu fi shahr Ramadan yauman muhtasiban. Siapa-siapa yang berpuasa bulan Ramadan
dengan ikhlas, hati-hati jaga puasanya. Illa a'tahullahu ta'ala sab'a khisalin, Allah beri dia 7 kemuliaan. Saya tak bahas 7 lah, satu je saya bahas. Apa dia? Yazubul lahmul haram min jasadi. Siapa yang berpuasa bulan Ramadan, semua makanan sumber yang haram akan terbakar, hangus, habis. Itu salah satu fadilah Ramadan. Semua sumber yang haram itu habis terbakar. Kenapa? Karena ada satu hadis Nabi, Pak, nabata minas suti min haram fannaru aulabi. Setiap daging yang tumbuh dari yang haram, itu neraka lebih baik buat dirinya. Jadi sulit, Pak, payah. Orang kalau dah masuk sumber yang haram, hidayah itu tertutup. Ini contoh lah, saya katakan contoh. Ini ditutup. Boleh tak air masuk kalau ditutup? Tak boleh. Kalau dibuka boleh? Boleh. Jadi kalau kita makan sumber yang haram, pintu hati itu ditutup. Jadi hidayah itu tak boleh masuk. Itu persoalannya, Pak. Jadi bukan dia tak nak sembahyang, dia pun nak sembahyang. Dia tahu sembahyang itu wajib. Cuma macam mana nak sembahyang, hidayah yang menggerakkan itu tak ada. Dalam Quran kan surah An-Nur 21. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu mazakka minkum min ahadin abada. Kalau bukan anugerahku, fadilahku, hidayah, rahmatku, kata Allah, tak ada orang yang baik selama-lamanya. Nah, ketika dia makan yang haram, kita tutup pintu hidayah, makanya puasa pun susah. Orang puasa dia slow aja, macam tak berdosa. Orang solat dia pun tak tahu aja. Bayangkan, bagi mereka yang berpuasa itu dibakar sumber yang haram. Makanya rajin orang tu kan, belum puasa tengok rajin tarawih. Bukan main datang. Mana-mana masjid penuh, kita tengok penuh sampai keluar, tak ada yang masuk. Ya, tarawih ramai, baca Quran rajin kan. Ramadan kenapa? Karena yang haram itu dah dibakar. Nah, ini selepas Ramadan macam mana? Nah, ini dia hati-hati, jangan sampai makan yang haram. Kalau kita makan yang haram lagi, ya itu dia, tertutup lagi hidayah, tertutup lagi pintu hati, hidayah tak masuk. Berbuihlah ustaz bercakap, dia pun tak tahu je. Berbuihlah ustaz bercakap, dia buat dengar, baca. Tanya nanti, kau dengar kau ustaz ceramah, dengar apa dia cakap? Tahu lucu je. Itu kena tak dapat masuk hidayah. Mana mungkin mengalir air bersih kalau pancurannya kotor. Jangan, hati-hati, Bu, Pak. Jangan bangga dengan harta haram. Tak usah bangga, tak usah bangga. Nanti di akhirat, woi, menyesal habis. Saya cerita sedikit boleh? Boleh tak? Tak boleh, saya balik. Ada cerita orang Arab. Orang Arab, orang kaya. Anak gua. Jadi bapak dia sebelum meninggal cakap, aku kalau mati, korang jangan bagi harta warisan. Duit dia banyak. Jangan bagi harta aku sebelum salah satu di antara anak aku yang berdua ni mau menemani aku dalam kubur semalam aja. Kalau siapa yang mau, lepas tu dia bagi-bagilah. Dia dah tahu macam mana keadaan bapaknya dalam kubur. Itu wasiat bapak. Jangan bagi harta tu sebelum salah satu di antara dua orang ni temankan bapak dalam kubur semalam aja. Masuk kubur pasanglah apa bulu ke bernafas sampai subuh keluar. Tak lama kemudian mati bapak tu. Harta tak boleh bagi, wasiat. Dia dua anak cakap, abang lah naik, abang lah turun. Saya tak boleh. Aku turun
kau kecil, kau turun lah, kau sayang bapak. Bergaduh dua orang. Ada yang nak turun, nak turun. Sayang anak, jangankan turun kubur, sembahyang kita pun tak ada. Ada anak, bapak dia mati tu, bapak dia meninggal, yang membayangkan orang lain, yang hantar kubur orang lain, yang mandikan orang lain, semua orang lain. Giliran bagi harta, dia dapat dulu. Banyak orang tua diazab di kubur gara-gara anak dapat harta. Oh banyak. Akhirnya apa? Diupahkan orang. Cari siapa? Arab Badui. Arab Badui ni badan boleh tahan, kuat. Cakaplah. Sini kejap. Arab Badui ni kerja dia mengangkat macam porter lah. Mengangkat barang-barang lah, kuat badan dia. Anak orang kaya tanya, kau kerja apa? Biasalah angkat barang. Oh, berat gaji. Berapa gaji kau satu hari? Dalam 16 rial lah satu hari. Oh, 16 rial. Gini kau ada kerja semalam, kau nak tak? Kerja apa? Bapak aku baru meninggal. Engkau kawankan bapak aku dalam kubur semalam aja. Lepas subuh azan aja kau naik. Para berduit, tak ada kerja lain ke? Bagilah kerja lain. Tak, kalau kau nak, kami kasih kau $2,000 rial. Wih, tawaran dasar. Gaji kerja biasa 16 rial. Ini semalam gaji 2,000 rial. Badu ini fikir-fikir, boleh lah. Boleh. Cara macam mana? Malam ini kau turun, nanti kami kasih lah lubang bernapas. Kau jangan takut, nanti lah. Yalah. Dia pun maghrib lepas isyak, Arab Badu ini pun turun. Pasang bulu, macam beralon kan, untuk bernapas lah. Jadi tengok semua orang mati ni. Kali malaikat datang nak soal, malaikat pun heran. Dua pula ada. Dua. Mana nak soal dulu ni? Soal yang mati dulu ke soal yang ini? Tengok dia kebil-kebil mata kawan ni. Ini hidup nampak lagi ni. Tengok. Soal yang mati, soal yang hidup dulu lah. Soal yang hidup. Kau siapa? Aku biasalah orang biasa je. Kau kerja apa? Angkat barang. Berapa gaji? Tanya berapa gaji. Dia cerita banyak nak. Dia bukan hadis Jangan pula cakap hadis nanti. Dia cerita. Berapa gaji? 16 rial. Cukup ke makan 16 rial tu? Cukup ke? Kalau kira cukup, tak cukup. Tapi dia cukup-cukup lah. Dia tak boleh simpan lah. Tak boleh simpan. Mana boleh simpan? 16 rial, makan dah 8 rial. Apa dia cerita? Dia ada tas. Beg tangan tu, beg sandang tu. Dalam dia ada roti, tu dia makan lah. Malaikat tu tanya, ni tas siapa? Tas aku lah. Tas saya. Kau beli berapa? 200 rial. Malaikat terkejut. Kau ni biar betul cakap. Aku dah biarkan kabut. Kau biar betul cakap. Kenapa? Kau cakap gaji 16 rial cukup-cukup makan. Tak ada simpan. Ini kau boleh beli tas 200 rial. Itu macam ini mesti tipu kau ni. Kau cakap betul-betul. Dia mulai. Dia dah kena kabut. Apa kau cakap? Mulai dia kena kabut. Bentak dah dia. Engkau ni cakap gaji 16 rial. Engkau cakap tak cukup. Engkau yang cakap kan? Betul. Sekarang macam mana engkau boleh beli ini tak 200 rial? Engkau cakap sekarang. Apa tak? Dia kalah kabut. Kau ni betul-betul penipu. Nasib baik azan subuh cepat. Allahu Akbar, Allah selamat. Dia pun bongkar, dia cabut. Begitu sampai naik, dia langsung lari. Anak yang dua ni heran. Bisa dia lari. Bang, duit. Tak payah. Dia tak ada lagi duit tu. 2,000. Tak mau lah. Dia lari terus. Anak yang dua ni, anak orang kaya ni, dia dah. Apa hal ni? Ni mesti nak tahu ni.
Mesti ambil tahu. Jangan-jangan bapak aku teruk dalam ni. Dia kejar-kejar, kawan sempur kat tepi sungai. Lontih dia lari. Jumpa. Tanyalah. Cambak. Malam tadi aku cerita dengan bapak aku. Bapak aku tak ada masalah. Yang masalah aku. Bapak aku tak belum sempat soal. Macam mana? Aku ditanya malaikat. Gara-gara tas ni lah. Gara-gara tas ni. Satu malam dia soal aku. Pada tas ni 200 riyal aja belinya. Satu malam dia soal aku, dia bentak-bentak aku. Abang 2,000 tak bayar lah. Sedangkan ini tas menjadi masalah. Aku apalagi 2,000 ni. Tahu. Takut. Kenapa? Karena Nabi cakap, kalau umur satu soalan, kemana kau habiskan? Ilmu satu soalan, kemana kau amalkan? Badan satu soalan, kemana kau habiskan? Tapi harta dua soalan. Aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Itu harta dari mana kau dapat dan kemana kau belanjakan. Itu masalah orang kaya nanti dalam kubur menyesal. Betul. Saya ini bukan takut-takut lah. Kalau kita, ni kata guru saya, dan saya amalkanlah kalau mampu. Kalau kita nak jadi orang kaya, supaya dianggap kaya, banyak-banyak sedekah. Orang pasti cakap kita orang kaya. Dia rajin sedekah, orang kaya, sedekah, rajin kan. Kalau kaya banyak pelit, orang tak tahu kita kaya apa. Betul, mana orang tahu kita kaya? Kedekut, pelit. Kalau supaya orang tahu kita kaya macam mana? Rajin sedekah. Semua yang kita sedekahkan itu berdoa, ya Allah, murahlah rezeki bapa. Itu pasal doa dia. Jangan kedekut. 3 kali Jumaat tabung lalu je. Abang Taujib. Ada cerita Pak Haji tu punya pelit. Pada ke Mekah tahan, ke Mekah sampai umrah dah 2 kali. 2 kali umrah. Ke Mekah haji sudah. Tapi kalau Jumaat, ya Allah, 2,000 je ngasih. Itu minta ke main, ya Allah, selamatkan aku dunia akhirat, masukkan ke surga. 2,000 nak masuk surga. Kata malaikat, tak patut. Kata mereka tu lagi, coba. Nyumbang 2,000, minta surga, minta selamatkan dunia akhirat. Kau pergi naik taksi dari sini ke pelabuhan berapa? Naik taksi dari sini ke pelabuhan bayar berapa? Berapa? 50,000, minta selamatkan ke pelabuhan 50,000. Ni ke akhirat minta selamat 2,000. Aduh kepatut. Itu masuk afalu ka'malu semua. Satu hari Pak Haji tu tabung lalu dia korek ambil, dia pilih 2,000. Begitu tabung nak dipindahkan, orang belakang, anak muda belakang dia kuih Pak Haji tu bagi duit 100,000. Pak Haji tengok berapa, siapa ni kasih 100,000 daftar. Hebat anak muda ni. Dia masuk berapa. Lepas solat Jumaat dia tanya anak muda, awak kerja mana? Tak kerja Pak Haji. Belum kerja lagi. Tak kerja, nyumbang 100. Saya tak ada nyumbang. Tadi kau kasih 100. Duit Pak Haji jatuh tadi. Duit Pak Haji jatuh tadi. Alamak. Itulah orang kena kut. Jangan kena kut. Ramadan kita yang haram, yang halal kita tak makan. Yang Ramadan kan, lepas Ramadan ni jangan makan yang haram. Betul sedekah. Kalau kita dah makan sembahyang haram, sembahyang pun dah tak mau, zikir tak mau. Itu hati-hati. Yang ketiga ni saya sebagi tahu, Ramadan itu kita kan disuruh banyak apa? Taubat. Kan dibaca apa? Allahumma innaka afuwun
Karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Dan Ramadan disebut bulan taubat. Saya nak bagi tahu Bapak Ibu sekalian, tapi jangan bagi tahu orang. Cerita sini aja lah. Kita mesti yakin dulu ketika kita bertaubat, kita mesti yakin bahwa Allah itu Maha penerima taubat. Satu, karena ada hadis qudsi yang mengatakan Allah itu tergantung sangkaanmu. Kalau kita sangka Allah ampunkan, dia ampunkan. Tapi kalau kita sangka jangan-jangan Allah tak ampunkan, memang dia tak ampunkan. Kau dah buruk sangka awal-awal. Tengok, saya kasih 3 dalil. Kenapa saya harus kata yakin? Yakinlah kalau kita bertaubat, Allah terima taubat kita, Allah ampunkan kita. 4 dalil saya bagi. Nah, saya minum dulu lah, biar isi minyak sikit. Pertama, yang menyuruh kita taubat siapa? Allah. Betul? Yang menyuruh kita taubat Allah. Yang menyuruh kita minta ampun siapa? Allah. Yang terima taubat siapa? Allah. Yang menerima ampunan siapa? Apa masalah sekarang? Dia yang suruh. Contoh, kalau saya cakap dengan contoh, saya punya perusahaan, saya bilang sama karyawan saya, cepat pergi ke kantor, ambil gaji. Agak-agak cepat tak ada gaji. Gajinya dah ada belum? Pasti ada, itu namanya tanggung jawab. Sebab kalau saya tak siapkan gaji dia, suruh dia pergi kantor ambil gaji, sampai di sana tak ada gaji, saya kena maki. Betul tak? Sekarang Allah yang suruh, wasari'u ila maghfirah, segera mohon ampun padaku, kata Allah. Cepat. Okey? Kira-kira Allah dah siapkan ampunan atau belum? Sudah. Itu logik, Pak. Tak mungkin dia suruh minta ampun, dia tak siapkan. Bercanda namanya. Itu satu. Saya undang bapak ibu datang ke rumah saya. Agak-agak rumah saya buka tutup pintunya. Namanya apa? Tanggung jawab. Tak mungkin lah saya undang bapak ibu ke rumah saya, pintu rumah tutup. Tak mungkin. Sama, Allah undang kita untuk bertaubat, tak mungkin dia tutup pintu taubat, guys. Tak mungkin. Betul? Dia dah buka. Itu dalil pertama, Pak. Dalil kedua, pernah dengar hadis sahih seorang yang telah membunuh 99 orang, terakhir dia bunuh satu orang lagi, yang terakhir dia bunuh bukan calang-calang orang, ulama, rahib dulu. Seorang ulama dia bunuh, bayangkan, cukup 100 orang dia bunuh. Ada tak cerita tu? Ada tak? Pernah dengar tak? Ada orang bunuh 100 orang, dia menyesal, lalu bertaubat, disuruh pergi ke satu tempat, belum sampai di tempat itu dia meninggal. Ya kan? 2 malaikat tarik-tarikan, akhirnya datang malaikat rahmat, dibawalah orang ini ke surga. Bayangkan 100 orang dia dah bunuh, belum sempat beramal, Allah ampunkan. Kita tak ada bunuh orang. Pernah bunuh orang? Tak pernah. Jangankan 100, seorang pun tak pernah. Bukan tak sempat beramal, dah beramal. Oh, takkan Allah tak ampunkan. Betul tak? Ini cakap betul aja. Ini kadang-kadang ada ustaz, neraka. Macam bapak dia punya surga. Gerak juga saya selalu cakap, yang suka kita masuk neraka tu setan tu pada suka dia kita masuk neraka. Ini ada ustaz, neraka bid'ah, neraka semua orang masuk neraka. Macam dia penelitian neraka tu. Taklah, semua masuk surga. Nabi cakap, kullu ummatin dakhala jannah, semua umatku masuk surga. Ila man aba, kecuali tak mau, lain cerita tak mau. Soal bila masuknya itu bukan urusan saya. Yang pasti masuk.
Sama lah nak pergi Mekah, umrah atau haji, yang pasti pergi Mekah. Soal transit itu cerita lain lah. Ada yang transit kat Jordan, transit kat Bahrain, ya kan? Biasalah. Soal masuk surga masuk. Cuma transit lah dulu, tali neraka berapa lama tu tak tahu saya. Soal masuk, garanti masuk. Relax lah brother. Ya kan? Surga tu lapang lagi, yang sibuk nak masuk orang ke neraka besar. Geram juga saya tengok dia. Orang buat baik pun neraka, buat sikit neraka, baca Quran tu apalah kau ni, ziarah kubur neraka, maulid Nabi neraka. Nanti saya risau dia ni. Orang masuk surga dia risau. Ya kan? Allah tu punyalah baik. Banyak mana pun dosa, wala ta'asubiruhillah, tak boleh putus asa dari rahmat Allah. Ingat baik-baik, sejahat apapun orang itu, sepreman apapun dia, sesamsing apapun dia, jangan katakan dia ahli neraka. Ingat baik-baik, jangan. Sebab kita tak tahu ending, kita tak tahu terakhir macam mana hidup dia. Sejahat apapun orang itu, sesamsing apapun dia, pintu surga masih terbuka asal dia mau lewat pintu taubat. Tapi sealim apapun kita, sebaik apapun kita, ingat pintu neraka pun terbuka untuk kita kalau kita sombong, kita riak, sikit beramal masuk FB, masuk. Alhamdulillah, walaupun berbuka di masjid boleh tahan, nikmat. Cakap apa puasa. Walaupun ngantuk-ngantuk boleh juga tahajud 2 rakaat. Apalah kau ni, semua nak pamer-pamer, ya kan? Tak usahlah. Ni saya bagi contoh bu, ibu punya perasaan lebih sikit lah. Sekarang anak kita pak, sejahat-jahat anak kita, satu kampung ni tak ada suka dengan anak kita. Satu kampung memang dia mencuri, memang dia suka kelahi, memang dia jahat. Kita pun mengaku anak kita tak pernah senangkan kita, yang ada menyakitkan kita. Betul? Semua orang benci dengan kita, apa boleh buat? Kita terimalah. Tapi satu hari ibu, satu hari kita tengok anak kita tiba-tiba masuk masjid, ambil wuduk dulu. Kita tengok anak kita ambil wuduk, lalu dia masuk masjid ini, tiba-tiba dia solat. Apa perasaan ibu? Sedih tak? Terharu tak? Terharu. Betulkah aku tu? Ya Allah, Alhamdulillah ya Allah, anak aku dah baik. Ya kan? Semua kesalahan dia yang lalu kita lupa. Betul tak? Itu baru kita dengan anak, apalagi Allah. Ini hamba dia tau, datang ke rumah dia, kita je sendiri suka. Walaupun anak kita jahat, tapi sekali dia masuk masjid solat, nangis kita pak. Apalagi apa? Tak apa dia. Apalagi cerita ada seorang wanita penzina, pelacur, dia tolong seekor anjing kehausan. Ada kan? Boleh masuk surga, datang rahmat Allah. Kita bukan pelacur, bukan tolong anjing, anak yatim pun kita tolong, orang miskin pun kita tolong. Takkan tak masuk? Faham? Itu dia. Ya kan? Mesti yakin brother, itu surga kita punya. Itulah. Ini tidak juga. Aku tak yakin apalah kau ni. Surga itu lapang. Allah tu maha baik. Nah, ni rahasia yang terakhir bagi tahu. Kenapa saya yakin masuk surga? Soal masuk pak. Soal transit cerita lain. Ingat ya. Ingat tu baik-baik. Ni rahasia yang paling terakhir. Allah punya kekasih tak? Siapa kekasih Allah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kekasih Allah. Allah punya musuh tak? Punya. Siapa musuh Allah? Setan, iblis. Betul? Sekarang saya tanya, apakah Allah
akan berusaha menyenangkan hati kekasihnya atau hati musuhnya? Siapa yang Allah nak bahagiakan sekarang? Kekasih atau musuhnya? Kekasih, pasti. Nah, ketika kita bertaubat, kita minta ampun demi Allah. Kalau Allah tak ampunkan kita, yang bahagia siapa? Kalau Allah tak ampunkan kita, yang bahagia siapa? Setan. Betul? Allah tak mau bahagiakan setan. Betul? Ketika kita bertaubat dan minta ampun, lalu Allah ampunkan, yang bahagia siapa? Rasulullah. Itu intinya. Allah ingin membahagiakan Rasulullah. Lewat ampunan itu sekaligus sedang mengazab setan. Setan yang lama 20 tahun kawannya tak sembahyang. Woi, setan dah suka, ini mesti kawan aku dalam neraka. Sekali kawan masuk masjid, setan terpudahi ya. Alamak, langsung stroke setan. Jadi kesempatan bermufti hidup dia lah. Dan tadi dibacainnya apa? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati sebelum kau benar-benar menjadi seorang muslim. Baik, terakhir 9.30 kan? Betul. Nah, saya cuma tengok jam, bukan berhenti apa boleh. Kadang terus Ustaz. Terus sampai mampus. Sekarang kita macam mana supaya kembali pada fitrah, kepada Allah minta ampun, insyaAllah Allah lakukan. Betul? Sekarang sesama manusia, ini hati-hati. Ingat, itulah Syawal. Bukalah dua pintu, satu pintu silaturahim, yang kedua pintu maaf. Wal afin 'anil nas, saling memberi maaf dan minta maaf. Saya nak sampaikan dua je. Satu, saya sampai hadis itu dari Anas bin Malik. Ini banyak ni. Khamsatun laysat lahum salatun. Ada 5 orang yang solatnya Allah tak terima, bukan tak sah. Sah tapi Allah tak terima. Nah, saya ingin sampaikan apa? Kalau solat dah tak diterima, apalagi puasa. Faham? Awal yuhasabu 'abdun yawmal qiyamah salat. Iza saluhat salu amalu, wa iza fasadat salu amalu. Yang pertama Allah tanya di akhirat solat. Kalau solatnya bagus, diterima, yang lain jalan. Kalau solat tak diterima, yang lain ditolak. Siapa yang pertama? Al-mar'atu sakhitu 'alaiha zawjuha. Seorang istri yang durhaka pada suami. Banyak istri pagi raya tak minta maaf dengan suami. Tengok, bayangkan. Heran saya. Apa punya istri? Pak RT dia bersalah, Pak RW dia salah, suami sendiri. Itu kesempatan paling baik lah minta maaf. Bila lagi timah. Mana ada lagi waktu? Kalau kita isteri minta maaf suami pagi raya, suami tak terkejut. Lepas solat subuh, bang, dalam rangka Idul Fitri Raya, saya minta maaf. Bagus kan? Bila lagi nak minta bulan boleh? Bang, dalam rangka Maulid Nabi, saya minta maaf. Pingsan suami dia. Apa hal kau ni? Tak pernah buat? Tak mungkin dalam rangka Isyarat Mi'raj saya minta maaf. Dalam keren banyak isteri, ya Allah Akbar. Di sini tak ada lah, tak ada beza. Ada kali yang buat. Faham tak? Jangan orang lain je boleh minta maaf. Dengan suami tak minta maaf. Saya pantang saya. Saya lepas solat subuh dah tradisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habis sekejap. Allahu Akbar sampai habis. Nanti isteri saya datang. Mulai mengakulah minta maaf. Biasalah.
isteri minta maaf. Biasa kita pun namanya suami isteri kan. Biasalah apa begitu. Alhamdulillah salam minta maaf. Dan nangis-nangis itu. Drama lah bereaksi. Ya kan? Nanti anak pun datang minta maaf. Itulah nikmatnya Idul Fitri. Ini tidak. Suami slow, isteri pun slow. Macam tak ada dosa. Kita ni bebas fiskal, bukan bebas dosa. Itu sayang betul. Itu satu. Sekali kalau dah raya tu ingatlah betul. Isteri yang pertama sekali itu suami. Dia dah pertama sekali. Ini tidak. Semua PRT boleh. Selamat raya PRT, mak dia PRT. Kalau lempang tu PRT dia boleh datang. Selamat raya, mak dia PRT. Asal salah. Suami dia kebir-kebir mata. Kau PRT kau bilang aku tidak dapat. Apa punya Zainab. Anak sampai tak minta maaf sama mak bapak pun ada. Aduh, saya bilang ini ingat betul. Yang akan datang apa hadis Nabi? Man barra walidayhi fi Ramadan. Barang siapa seorang anak berbuat baik dengan mak bapak bulan Ramadan, ya nal nazrata bi rahmah wa ana kafilu fil jannah. Anak yang buat baik pada mak bapak bulan Ramadan, Allah akan pandang anak itu dengan pandangan kasih sayang. Kata Nabi, wa ana kafilu fil jannah. Aku yang jamin dia masuk surga. Mantap. Tapi anak sekarang, ya Allah Akbar. Bisa minta maaf. Anak 3, 4 laki-laki. Laki-laki 4, 1 perempuan. Mak dia boleh susah. Patut tak patut. Yang perempuan dah lah dia ada suami. Dia wajib tak pada suami. Ini yang kita laki-laki. Boleh anak dia mak dia telefon tu. Assalamualaikum. Apa khabar mak? Mak sihat. Mak telefon kenapa? Engkau ada duit? Ada sikit mak. Ada sikit. Mak nak pinjam lah. Ni nak pula apa? Mak nak pinjam duit dia apa lah. Tengok. Mak pinjam berapa? Nak pinjam 300 ribu ada. Itu hari mak pinjam 200 belum bayar tau. Itu hari mak pinjam 200 ribu belum bayar. Ada otak tak anak dia? Dia cakap kasarnya lah. Adakah patut mak pinjam duit anak? Patut atau tak patut? Ini laki-laki, anak laki-laki. Saya cakap kalau 4 anak laki-laki, mak dia berhutang, berhentilah jadi anak, minta mati cepat. Saya program pertama itu Pak, semua anak-anak zaman saya, mak dia senang. Saya tak bagi can. Kalau kau boleh bahagiakan mak kau, bahagia kau. Tapi kalau kau tak boleh bahagiakan mak bapak kau bukan orang sukses. Jalan. Tegas. Ini tidak biasalah. Dia cakap betul. Anak kita. Cuba tanya dia. Ada yang tanya, kau tinggal di mana? Tinggal dekat ini, Meral. Rumah siapa? Rumah aku lah. Rumah aku benon. Bila kau bangun? Dia tak cakap rumah mak bapak dia. Rumah aku. Betul kan? Cuba kalau kita numpang sama anak. Orang tanya, pakcik duduk mana, tinggal mana? Dia boleh jawab, tak bingung dia jawab. Pakcik tinggal mana? Saya tinggal di Meral, numpang dengan anak. Dia cakap numpang. Dia cakap numpang. Betul kan? Tapi anak tak cakap numpang. Mana kau tinggal? Meral. Rumah siapa? Rumah aku lah. Rumah siapa lagi? Marah pula dia. Macam ikut dia bangun. Cuba kalau kita, ya kan? Mana pakcik tinggal? Pakcik tinggal di mana? Meral. Pakcik tumpang dengan anak sekarang. Numpang. Mestinya kita anak, bila dah mak cakap tumpang, cakap rumah. Sampai hati mak cakap numpang.
numpangkan saja. Sedih saya mak. Mak bukan numpang, di rumah anak mak. Betul tak? Cuba kalau anak kita cakap dengan orang rumah, dengan isteri kita cakap, Dek, ya bang, malam ini kita makan kat seafood, biar kita makan sedap-sedap sikit. Apa kata anak? Ikut? Betul tak? Ikutlah, tak boleh tak boleh, nak ikut mesti ikut. Dia nak ikut. Orang tak ajak pun dia ikut. Cuba kalau kita tumpang sama anak cakap dengan isteri dia, Dek, kita makan di seafood malam ni, bagi sedap-sedap sikit. Mak dia tak cakap ikut, dia mak kita ikut, dia tak ajak. Betul tak? Oh sayang, sedih kita. Kita ni orang tua kan, takkan pergi. Pakcik tak ikut, dia tak ajak, tak perahu. Kan kita nak suka-suka pergi. Betul tak? Itulah kita. Mestinya tak begitu. Dididik. Ni tidak, anak 4 lelaki. Biasanya mak ni suka duduk tinggal dengan siapa? Perempuan kan lelaki-lelaki. Nak perempuan, kenapa? Kerana anak lelaki suka keluar kerja kan. Tapi itu betul lah, mak tinggal rumah anak perempuan tak ada masalah. Tapi kita lelaki ni lah duduk beramah, musyawarah. Mak tinggal sama adik, berapa belanja? Mak kita gabung lah. Bagi adik belanja, bidik, mak tinggal dengan kau, duit belanja mak. Bagi kami 4 orang ni, 250,000 orang, bulan 1 juta cukup lah. Ya kan? Ni tidak telefon pandai. Yang tua telefon, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Mak apa khabar adik? Sihat? Kau jangan lawan mak Kau lawan mak neraka tau. Ulu tak ulu kan? Pandai-pandai lah dengan mak tu, jaga perasaan dia tau. Dia barang, tapi tak ulu juga. Nombor 2 telefon lagi, apa khabar mak? Sihat? Mak makan apa tadi? Makan mie goreng. Apa mak minta? Kasih je. Apa mak minta? Kasih je kepala otak kau ulu lah. Ulu tak kedekutnya. Bukan begitu cara dia. Nak laki-laki. Betul. Terakhir, orang tak terima solat siapa? Dan yang banyak ni. Wal musarimul ladzi la yukallimu akhahu fawqa 3 ayyam. Orang yang tak mau bertegur siapa kerana benci lebih dari 3 hari. Nah, sekarang saya tanya bapa ibu, apakah ingin puasanya diterima Allah atau tidak? Ingin. Maka jalin silaturahim, jangan ada di antara kita yang tak tegur siapa. Ini halal bihalal. Ini momen terbaik. Momen terbaik. 3 hari lebih tak tegur siapa, Allah tolak amal ibadah. Ini bukan 3 hari dan 3 tahun tak tegur. Macam mana? Ya kan? Jadi ini momen halal bihalal. Manfaatkan. Mengalah bukan karena salah, mengalah bukan kalah, tapi kita mengalah karena Allah. Ya, dalam surat An-Nisa ayat 1, ittaqullaha allazi tas'aluna bihi wal arham. Takutlah pada Allah, jaga silaturahim. Inilah inti halal bihalal, saling menjaga silaturahim. Tegur dia, Assalamualaikum. Dia tak jawab, dia punya pasal. Yang penting kita dah tegur. Betul. Saya Ustaz tegur dia tak layan. Tapi ada kawan saya Ustaz dulu silaturahim putus. Sekarang tak jumpa Ustaz. Tapi nombor handphonenya ada Ustaz. WhatsApp. Tak payah bermadah-madah. Cakap je Assalamualaikum, selamat raya. Mohon maaf lahir batin atas segala kesalahan. Semua silaturahim kita sambung kembali. Selesai. Ya kan? Itu usaha. Jangan pula ketika tangan tak mampu menggapai, ketika kaki tak mampu melangkah, ketika lisan tak mampu berucap, nanti dia malas, itu kau gejala stroke. Dia cakap kan kacau. Pergi rumah sakit cepat, itu kau kena gejala stroke ni. Tak boleh nak cakap lagi, tak boleh melangkah. Itu stroke lah tu. Jadi gunakan kesempatan.
Ini banyak di antara kita ni tak takut-takut. Sayang keluarga kita, sayang terawih kita, sayang, semua sayang. Lunturkan ego kita ni. Hanya orang sombonglah yang tak mau minta maaf. Ya, mudah-mudahan apa yang disampaikan bermanfaat, yang benar dari Allah, yang salah dari saya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa wa arina ittiba'ah wa arinal batila batila wa ijtinaba. Allahumma a'inna dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Jalan-jalan ke rumah Pak Dola, singgah dulu rumah Pak Rosli. Kalau ada ceramah saya yang salah, tolonglah jangan lapor polisi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.